Semua kamera-kamera kat rumah you. Ada orang tengah perhatikan gerak-geri you. Kenapa dia nak kena takut-takutkan I? Siapa dia ni? Ah! Hei! Apa kau nak, ha? Jom. Mana dia? Duit. Yang ni Don Wan Saiful. Dia yang hantar mesej bukan-bukan dekat Facebook itu. Tapi yang seorang ni, I tak tahu siapa. Jamal? Jamal? Kenal ke? Fotografer I kenal dia dah 5 tahun. I rapat dengan dia. Tapi apa mengena dengan kes ni? Okey. Sekarang ni kita tak tahu apa yang diorang tengah bincang. Dan kita pun tak tahu sama ada diorang dua ni terlibat atau tak. I nak bagi tahu Kak Aida. Biar dia tahu apa yang Jamal buat. No. Okey. Tania. Sekarang ni you tak boleh kecoh-kecoh pasal info ni, okey? You tak boleh bagi tahu sesiapa. Aida pun you tak boleh bagi tahu. Kita kena act as per normal. Tak apa, I ikut you sebab I pun nak cari info pasal Jamal. Jauh tu menungkak. Fikir pasal apa? Hai, Inspektor Roslan. Tak adalah. Tengah fikir je. Fikir? Fikir pasal apa? Ideal tak nak jumpa future mother-in-law Tak adalah. Dia dah janji nak datang di Saturday for lunch. Apa satu? Anyway, dia tengah buat apa sekarang? I pun tak tahu actually. The last time kita jumpa, dia kata dia kena tolong kawan dia kena stop. Hai, girlfriend sendiri pun tak tahu apa yang boyfriend dia buat. Dia tak call lagi. What kind? Okay, never mind. I tak nak get involved. Kalau jumpa dia, kesalam. Okay, good luck. Hai dia. Hai. How are you? Dah 2 hari you tak call I pun. Ya, I'm so sorry dia sebab I tengah busy dengan kes kawan I tu. Oh, yang case stalking tu ke? Ya, that one. Kawan you tak nak report polis ke? No lah, I rasa tak perlu sebab small matter je. You jangan worry, okay? I talk to you again soon. Ingat janji di Saturday, okay? Yes, dear. Okay, bye. Ju. Hai, tak jemput aku pergi event kau ke? Kalau tak jemput pun, aku tetap jumpa kau nanti. Ada present untuk kau. Bodoh. Ingat senang ke aku nak bagi kau benda ni? You cuba relax sikit, okey? Tania, you kenapa ni? You nak rest ke? Apa benda ni? Ha? Semua benda I buat salah ni. Tania, chill, okay? Just get it over and done with lah. Kita buat cepat-cepat, okay? Cooperate. Smile more, smile.
Okay, so nak rest ke continue? Continue. You ready? Alamak, cut full pula. Siapa kameraman kat sini? Sorry. I cuma nak ambil gambar Tania aja. Sorry. Tania, kawan you ke? Kawan I, dia nak ambil gambar untuk behind the scene. Dia kat bacuan. Okay bro, bye take care. Alright, bye. Jangan lupa lock pintu. Okay. Rupa-rupanya kau yang buat hal ni. Tapi kenapa kau nak buat kerja ni? Apa relationship kau dengan Don Wan Saiful? Tak pernah kau Hai Adil. Hai Tania. Ni nak tanya, siapa manage fanpage you? Oh, Kak Aida. Sebab I memang tak tahulah benda-benda ni. Kenapa? Okey, besok pagi you ada rehearsal kan? I nak jumpa Aida. Don Wan Saiful ada post something dekat Facebook you yang dia cakap dia nak datang. I takut dia buat hal nanti. You be careful, okay? Macam mana ni? Tak bolehlah cancel event esok. It's too short notice. Ya, I faham. Tak apa, besok I ada. Nanti I jumpa you lah besok. Okay, bye. Tak. Dia tak buat hal. Tapi kalau boleh tak kita stop kat sini? Semakin lama, semakin dalam kita sangkut dalam hal ni tau. Okey, ni last time. Tapi lepas ni, I tak nak buat benda lagi. Lagipun, I tak hutang apa-apa lagi dengan you. Macam mana sound? Okay? Okay, not bad. Kak Ida, Adil mana? Concentrate lah dengan rehearsal ni dulu. Agaknya dah ada hal sebab tu dia belum datang. Kan rehearsal dah habis. Tadi dah ready dah. Okey. Rest saja, okey? Kita pergi kat green room. Stand by aja. Nak makan, nak minum? Dah, turun. Mak, nanti bila Adil sampai kan, Mak jangan banyak komen, okey? Adil tu, he's very simple. Nak komen apa, Julia? Mak belum jumpa dia lagi pun. Tak adalah, Julia cakap je, Mak. Si Adil, he's very simple. Tapi orang dia baik. Mak jangan expect anything, okey? Dia tak pakai tie, dia tak pakai coat tau. Yalah, Miss Julia. Mulut Mak sil. Kak, mana Adil ni? Dah pukul berapa ni? Sabarlah. Tunggu sekejap lagi. Tu dia. Sampai pun. Sorry, I lambat. Don Wan Saiful is coming. He's up to something. Apa cakap ni? You manage fanpage Tania kan? Takkan you tak tahu orang post apa? Iya, tapi I busy dengan event ni. Lagipun I tak ada time lah nak check ataupun update apa-apa. Okey, Jamal mana? He was here just now tapi ambil gambar waktu rehearsal lah. Okey, tak apa. You stay sini dengan Tania. I pergi check Jamal. Nanti. What has Jamal got to do with this? Jamal orang yang bersubahat dengan Don Wan Saiful. It's okay, don't worry. Dia handle. Kita handle, okay? You just concentrate on your show. Kau kat mana? Aku dekat kapak sekarang ni. Okey. Jamal! Saiful mana? Saiful? Siapa Saiful? Kau jangan action lah. Hari tu aku nampak kau jumpa Saiful. Aku ada bukti. Kau gila
Kau jangan cakap sembarang tau. Hari tu aku ikut Saiful dekat bawah blok dia. Dia jumpa kau. Dia pas kau apa? SD card kan? Berapa kau bayar dia? Apa kau pukul dia? Aku dah kasih kau masuk. Kau susahkan aku pula. Mati ke dia? Tak kan? Aku tak nak ada kacau rancangan aku. Okey. Sekarang kita angkat dia, kita bawa masuk alam. Tuan nampak ah? Cik Tanya, showtime, 2 minutes. Okay, thank you. Kak, Adil mana ni? Jangan risau pasal dia lah, okay? Concentrate on your show. Okay? Come, let's go. Mana dia? Belum sampai-sampai lagi ni. Janji pukul berapa? Itulah. Patut dah sampai. Ke mana dia pergi? Dia. Kenapa suara you macam itu? You baru bangun tidur Yeah, you can say that. Ada apa? Ada apa? Mak I dah bising ni, tunggu you lama sangat. You kat mana? I tak boleh cakap sekarang. I need to go, okay? You kan janji you datang ni hari. Kita dah masak macam-macam tau untuk you. Okay, I promise. Lain kali I datang, okay? I really need to go now. Okay, bye. Dia? Hello? Dia? Berharap kasihmu kan kau mampu memahami, walaupun bukan sekarang bahagia menjelang. Berharap kasihmu kan kau mahu untuk bersama, andai musimku berubah, dirimu kan datang. You okay? Hey! Mana pergi? Pergi mana? Saleh, Adil okey tak? Ya, he's okay. Cuma kepala dia kena hentak dengan botol kaca. But he's alright. Alright. Darah banyak macam itu. Darah tu darah ayam lah. So don't worry, okay? Okey. Ni apa hal ni? Cakap kat aku. Saiful. Dia stalker Tanya. Dia yang buat benda-benda merepek nak takutkan Tanya. Dia peminat Tanya yang benci sangat dekat dia sebab Tanya pernah reject hadiah yang dia kasih. Ini apa jenisnya peminat ni? Sampai idola sendiri pun sanggup nak cederakan. Tak betul ke apa? Entahlah. Tapi satu lagi, Inspektor. Saya ada bukti yang menunjukkan Saiful dengan Jamal berbakat. Jamal? Jamal tu personal photographer Tanya. Personal photographer pula? Apa kena-mena dengan kes ni? Itu saya tak tahu. Tapi saya ada gambar. Diorang tengah discuss. Okey. Tapi sekarang aku nak kau pergi hospital. Kau scan kau punya kepala otak dulu. Tengok kepala otak kau okey ke tak. Kalau kepala otak kau okey, kau tak sibuk-sibuk masuk campur dalam kes ni.
From now on, this case we take over. Nah, ni tengok. Boleh pakai ke tak? Saleh, aku nak kau cari Jamal bin Kasim. Bawa dia kat sini untuk disuruh siasat. Yes, sir. Sir, Saiful ada kat bilik nombor 2. Oh, okey. Apa-apa nanti kita call. Okay? Okay, thanks. Dear, can I talk to you? Sure. You okay tak? Ya, no worries. Sikit je ni. Sorry tak dapat jumpa your mom. What have you gotten yourself into? Okay, lunch tu I tak marah. Tapi you kisah tak perasaan I? Perasaan apa pula ni? Dear, you bukan polis. Okay? Tapi you suka sangat melibatkan diri dalam siasatan ni semua. And you know it's dangerous. Look, I know you care, okay? Tapi I dah janjikan orang yang akan tolong dia, kan? You dah janji ni singa tu. Sampai you sanggup take the bullet for her. It's not what you think lah, dia. Okay, kalaulah I am the one in danger, would you take the bullet for me? I will take a bullet for anyone who's in danger. Dah lah. I kena hantar dia balik. Jadi selama ni kau yang mengitip Cik Tania. Kau buat macam-macam benda untuk takut-takutkan dia. Betul. Aku memang benci dia. Dia fikir dia popular lah sangat. Malukan aku depan kawan-kawan aku. Habis sekarang dengan Jamal. Apa cerita? Itu inspektor. Tanya dia sendiri. Cerita dia lagi interesting. Kau jangan ajar aku macam nak buat kerja aku. Kita akan dapatkan Jamal. Akan tanya dia. Anyway, kau akan didakwa kerana trespassing, mengancam keselamatan Cik Tania dan juga mencederakan orang. Kita juga ada warrant of arrest untuk raid rumah kau sebab kau dah pasang hidden camera. Saleh? Dah dapat? Okey. Kita dah dapat Jamal. Tania, dekat sini dia tak selamat. Apa kata kalau kita balik KL dulu? Kalau kes dah selesai, kita datang sini balik. Okey? Nah, kenapa nak balik KL? Tania rasa stalker tu dah kena tangkap dah pun. Tania nak tinggal kat sini. Tania nak teruskan kerjaya Tania kat sini. I rasa kes ni dah more or less settled. Cuma I tak faham kenapa Jamal terbabit. Tapi tak apalah. Kita serahkan pada pihak polis. Ya? Inspektor, buat apa kat sini? That's her. That's the one. Aida binti Taib. Ya. Kamu akan ditahan dan didakwa kerana telah merancang dan bersubahat dalam kes pengitipan rahsia Cik Tania. Apa? Kak Aida? Ya. Kak Aida awak. No way. Kita dah soal dengan Jamal. Dan kita juga ada video rakaman apa yang dilakukan oleh Kak Aida awak. Ya. Saya cuma nak balas budi Aida sebab dia pernah tolong saya waktu saya susah dulu. Dan dah banyak kali saya cakap dengan dia, jangan teruskan lagi. Tapi dia tak nak dengar. Betul. Memang saya bagi duit untuk dapatkan tu video rakaman Saiful. Dan SD card saya dah hapuskan. Kami pergi ke rumah Saiful. Dan kami dapat balik SD card yang dihapuskan oleh Jamal. Hidden camera yang Jamal pasang sebelum Tania masuk telah merakamkan benda-benda yang dilakukan oleh Aida dengan bantuan Jamal. Aida telah memasang kabel remote di TV. Aida telah meletakkan kad dan bunga. Dia buat macam mana peminat fanatik yang buat. Tapi apa yang Kak Aida awak tak tahu ialah peminat fanatik awak yang bernama Don Wan Saiful telah terlebih dahulu masuk dalam apartmen
dan memasang hidden camera sebelum Tanya masuk dalam apartmen ni. Dan merakam segala-galanya apa yang dilakukan oleh Kak Aida awak. Bukan itu saja. Dia juga telah mengugut wang daripada dia dan pas untuk masuk event. Kan Kak Aida? Kak Aida, apa semua ni? Selama ni, Tania anggap Kak Aida macam kakak kandung Tania sendiri. Kenapa? Ya. Aku mengaku. Aku mengaku aku buat tu semua. Kau nak aku percayakan kau kan? Dan kau percayakan aku kan? Habis tu kau pergi Singapura, runding dengan TC company tu, kau tak cakap dengan aku asal. Ada kau salah aku, ada kau tanya aku, tak ada. Tak pernah kau tanya. 5 tahun. 5 tahun lah. Jatuh bangun susah senang, aku besarkan kau, aku ambil kau daripada tak ada apa-apa sampai jadi popular, orang terkenal. Kerja keras siapa? Kerja keras aku. Tup-tup dah popular, nak tukar company. Habis tu aku macam mana? Kau tak kenal untung, Kau tak tahu hargai aku. Sebab tu, aku kena buat sesuatu. Ambil dia, kutip dia, supaya dia datang balik dekat aku, melutut dekat aku. Memang Tania pergi TC Music untuk Brunei. Tapi bukan untuk Tania seorang, Kak. Untuk Akak. I akan join TC Music kalau Aida diikut sekali. Cik Tania, our company ada rules. Lagipun TC Music ada banyak manager yang lebih baik kalau dibandingkan dengan Cik Aida. Okey. Kalau macam tu, I tak join TC Music lah. Sebab I ada 2 syarat. Syarat yang pertama, I nak Aida jadi manager I. Syarat yang kedua, kalau boleh, I nak TC Music naikkan 25% gaji Aida. Permintaan Cik Tania ni agak susah untuk kita setuju. Kalau macam tu, I tak nak join TC Music. This is my final decision. Sebentar, Cik Tania. Beginilah. Apa kata kita hire Cik Aida as your manager? Tapi increment 25% tu agak terlalu tinggi. Why not we fix it at 15%? 20%. Okay, Cik Tania. It's a deal. Okay? Thank you. Kopro, handcuff. Okey, seterusnya I ingin menjemput kawan I untuk nyanyikan kita orang sebuah lagu. Tepukan untuk Tania Tasha. Betapa kelambuan aku tak termampu. Di manakah mentari yang dahulu di sisi. Betapa kejam bila sayapku kau patah, tubuhku pun
Hana, are you sure want to make a police report? Belum terlambat kalau you nak stop making the report. Syah, you know me well kan? I tak akan buat sesuatu out of moral conscience. Tapi, it can affect development of the company. So you rather do the wrong thing? I percaya ini tak akan affect company. Sebab kita nak tegakkan nilai moral dalam bisnes. So, Zakia macam mana? Yang itu nantilah cakap dengan dia. Kenapalah hidup I ni ramai orang macam ni. Business partner macam ni. Suami pun macam ni. Well, at least I am not like that. Zamri tu cuma tak pandai berniaga. Dia pun tak sehebat mana. I tak cakap pun dia patut pandai berniaga. Tapi sekurang-kurangnya janganlah minta duit dengan I. Dia yang patut tanggung beban keluarga, bukan isteri. Ini tak. Keluar dengan perempuan lain pergi kelab malam. Dengan alasan jumpa klien. What a stupid excuse. Tapi, you dah cerita pasal cerai. Okay, Syah. You listen here, okay? I've made my decision. I nak cerai dengan dia. But you just give me some time. Dengan kes company macam ni, fikiran I kusut, you tahu tak? Tak. I don't mean anything. You take your time. I can wait. Siang balik ni. Orang yang tak banyak kerja, kenapa balik lambat? Ada klien. Oh, bisnes you ada klien ke? Siapa Adalah. Dia dari China. Dia tengah cari satu syarikat yang boleh tolong tolak produk halal dia tu. Besar juga volume dia. Ya ke? Besar volume? So, this time berapa pula you nak invest? Tak banyak. Dalam 200,000. Kalau you boleh tolong I. 200,000. Survey dah buat? Produk diorang bermutu ke tak? Permit macam mana? AVA ada masalah. Macam mana nak promote produk tu? AMP plan dengan feasibility study dah buat? SWOT analysis? Semuanya belum buat. Semuanya tak tahu. So how are you going to succeed? Can you at least do your homework first before you even think of investing dalam perkara-perkara macam ni? Hey! Susah betul berbual dengan you, Semuanya you yang pandai. I je yang bodoh, kan? I tahu. Alisa, sini. Dari CEO buat LG. Bawa balik office untuk analyse. Ya, sir. So, saya tengok macam tak ada unsur jenayah pun. Mungkin mangsa mati pasal natural cause. Tadi. Sir, suami mangsa, Encik Zamri. Encik Zamri, Inspektor Ruslan. Inspektor Ruslan. Sir, suami dia yang buat police report. Dia kata dia sampai rumah about 11:30 PM. Nampaknya mangsa mati kat living room. Encik Zamri. Encik Zamri kena balik office and buat official police report. Ya, sir. Mulut mangsa ada sisa makanan tau. Saya suspek muka dia bengkak-bengkak pasal allergic reaction. Mulut dia bengkak? Forensik team dah sampai. On the way, sir. Zamri? Laina, What are you doing here? ni rumah aku. Ana, dia.
Kau okey tak? Mana asal kau sakit? My cousin. Apa yang kakak dah cakap dengan mama dan papa Ana? Kenapa dia tak kasih anak kawan dengan Abang Zam? Kalau ia pun duduklah dulu. Tak payah. Jawab soalan Ana dulu. Wah, cik tak suka je datang rumah kakak? Macam mana Ana nak suka? Kalau tiap-tiap kali kakak asyik nak lecture Ana je. Ana ni bukan budak-budak lagi lah, Kak. Yes, I know you bukan budak kecil, Ana. Kita cousins je. Tapi kakak anggap Ana lebih daripada itu. Macam adik kakak sendiri. Whatever lah, Kak. Boleh tak kakak jangan ganggu hidup Ana lagi? Suka hati Ana lah nak kawan dengan siapa pun. Kakak tak nak Ana tersilap langkah. So, betul Ana nak kahwin dengan dia? Ya. Memang Ana nak kahwin dengan dia. Kenapa? Jealous? Sebab kakak kenal siapa Zamri tu, Ana. He's not a good man. Look, I'm sorry I have to tell you this. Tapi kawan kakak sendiri pernah jadi mangsa. Dia jenis suka gunakan orang, Ana. Dia jenis suka ambil kesempatan. Entah cerita tu betul ke tak. Tapi kalau betul pun, manusia boleh berubah. I think I know why. Sebab kakak belum kahwin, so you're jealous. Dasar hipokrit. Ana, kakak cuma nak nasihatkan Ana. Ana jangan kurang ajar. Sebelum kakak nak nasihatkan orang, cermin muka tu dulu. Tak sedar diri. Ana, I'm sorry, Ana. I'm sorry, I'm so sorry. I hate you. Okay, Marina, tell you what. If you think you can handle this case, just minta orang ganti kes ni. So kau boleh relax. It's okay. I'm fine. No, ini bukan kes kecil. Ini kes besar. Ini kes mula. Kalau kau... I'm fine. I'm a professional. Tak kira siapa mangsa, I'll do my best. Now let me do my job. Fine. If you say so. Orang yang jahat terus membuat kerja jahatnya dan akan menemui ajal dan masuk ke neraka. Guys, any info on our mangsa? Mangsa bernama Rohana binti Muhammad. Umur dia 30 tahun. Dia dah kahwin tapi tak ada anak. Dia seorang entrepreneur. Ada company sendiri. Okey. Husband dia siapa nama? Datang sini buat official statement. Suami dia Zamri Rahman, 40 tahun, businessman juga. Dia kata pukul 3 nanti dia datang. Sir, Kak Marina macam mana? Dia okey tak? Kesian je tengok dia. Itulah. Tak sangka kan? Selalu dia examine badan orang lain. Sekarang family dia sendiri. Don't worry. I think she's okay. Aku confident she'll be very strong. Cuma korang kena kasih dia support. Jangan biarkan dia seorang-seorang. Boleh? Okey.
Dah 3 tahun saya tak jumpa dia. Kita sebenarnya ada masalah. She hated me. Tapi ini semua bukan salah kau. You've done your best as a cousin, kan? I don't know. Anyway, I think something fishy. Alright, with just one look, kita dapat tahu yang Ana, mangsa ni okay, I'm fine. Mangsa mati sebab cardiac arrest atau serangan jantung yang mengakibatkan anaphylactic shock. Maknanya mangsa kena alahan alergi serangan alergi macam tu? Ya, sawan alahan. Itu juga menyebabkan kebocoran pada sistem vaskularnya yang menyebabkan pharyngeal edema, which means swollen of the throat, tekaknya membengkak. Mangsa mati secara perlahan berdasarkan saiz otaknya yang membengkak because of cerebral hypoxia. Cerebral hypoxia bermaksud yang bekalan oksigen kurang atau tersekat bekalan oksigen ke otaknya. Ada apa-apa lagi? Yes. Let me show you the lab report. Lab test report juga mengesahkan serum level dalam beta globulin dan immunoglobulin E daripada sampel darah femoral vein. Femoral vein ni adalah urat di bahagian peha sebelah atas dan pelvic area. Serum levelnya tinggi dari biasa. And ini biasa dalam mangsa anaphylactic. So, ni semua apa punca dia? Dari substance yang kita jumpa di dalam mulut, esophagus dan perutnya. Means kek yang dia makan tu dalam mulut dia? Yes, the traces of the cake and peanut substance dalam spesimen tu. In fact, this substance yang mencetuskan allergen immunoglobulin E dan protein histamin dalam sistem antibodinya. Well, basically it means peanut dengan kek tu yang mencetuskan simptom anaphylaxis. Tapi apa yang aku heran, dia tahu yang dia alergi kan? Ya. Kenapa dia masih makan lagi? Tak kecil naas tu? Itu saya tak pasti. Tapi ada sesuatu yang meragukan. Apa dia? See this. Ada tanda lebam di pergelangan tangannya. Okay, and this lebam you tak akan dapat sebelum mangsa mati. Dan saiznya selari dengan genggaman orang dewasa. So I suspect there's a pergelutan sebelum dia mati. Any trace from the suspect? Nothing. Sebab jika mangsa dalam keadaan begini dia tak dapat melawan. Habis tu TOD? Pukul berapa mangsa mati? According to the liver temperature, dalam 9 hingga 11 malam. Thanks, Marina. Usai? Ya. Promise me one thing. Apa dia? Find the killer. Okay. I will try my best. Sekarang ni kita tengah kumpul bukti-bukti. Tapi masalahnya sekarang kita tak boleh identify siapa killer tu. Dan husband dia belum masuk lagi untuk kasih info. Kalau ada apa-apa progress, I'll let you know. Yeah. Okay? You don't worry. I'll try my best. Come in. Sir. Zamri. Okay, thanks Lisa. You may go. Zamri, tunggu apa? Baik, Inspektor. Thanks for coming. Kita cuma nak tanya beberapa soalan pasal kes isteri awak. Boleh, Inspektor. Okay, sila duduk. So, Inspektor, awak dah tahu punca kematian isteri saya? Okey. Daripada autopsi yang dijalankan, isteri awak mati pasal allergy problem. But, kita juga suspek yang dia kena bunuh. Bunuh? Siapa bunuh dia? Sorry, setakat ni kita belum ada suspek lagi. Tapi kita syak, pembunuh ni, dia tahu pasal allergy problem isteri Cik Zamri. Cik Zamri tahu tak yang mungkin dia ada musuh ke?
Ataupun ada siapa ada strong motif untuk bunuh dia? Musuh? Saya rasa tak. Pasal semua yang kenal dia, semua sukakan dia. Okey. Cik Zamri hari tu, Cik Zamri cakap dengan saya, Cik Zamri balik pukul 11.30 malam, betul tak? Betul. Tapi ada satu jiran ni kata yang Cik Zamri balik pukul 9 malam. Boleh explain? Memang malam tu saya balik lebih kurang pukul 9. Tapi saya bertengkar dengan isteri. Saya kecewa, saya keluar rumah. So, make this clear. So, Cik Zamri balik, lepas tu keluar balik. Betul. Betul? Ada saksi tak? Tak ada saksi. Saya keluar seorang naik kereta, jalan. Okey. So, we'll verify apa yang info Cik Zamri kasih. One more thing, Cik Zamri. Dalam handphone mangsa kan, ada nama seorang lelaki bernama Shah. Cik Zamri kenal siapa Shah? Shah? Tak, saya tak kenal. Okey. Thanks Farid. Masuk. Encik Shah, ada pegawai polis nak jumpa. Selamat petang. Cik Syarizal Razali. Inspektor Roslan CID. Sarjan Salih CID. Kita ada beberapa soalan nak tanya dengan Cik Shah, boleh? Boleh. Silakan. Terima kasih. Ada apa hal? Cik Shah, apa hubungan awak dengan Ruana Muhammad? Ruana, dia kawan saya. Kawan je? Ya. Tak lebih daripada tu? Oh ya. Saya juga penasihat syarikat ya. Awak tahu dia dah mati? Saya tahu dia dah mati. Kami percaya ada unsur jenayah dalam kes ni. Pada malam pembunuhan tu, awak dekat mana? Malam tu saya pergi dinner. Ada saksi tak? Ya ada. Rakan sekerja saya. Kami pergi berempat. Cik Shah, kita ada rekod panggilan telefon Cik Rohana. Dan dalam rekod tu, terbukti yang awak dengan Cik Rohana lebih daripada kawan biasa. Cik Shah, tolong jangan bohong dengan kita. Cakap terus terang. Sebab kita nak settlekan kes ni secepat mungkin. Boleh, Cik Shah? Cik Shah, ini peluang awak to tell us the truth. Yang sebenarnya, kami lebih daripada kawan. Dah dekat 2 tahun kami bercinta. So, aku juga suami dia Zamri tahu tak awak ada hubungan dengan dia? Itu saya tak pasti. Tapi saya rasa dia tahu. Saya tak kisah sangat. Sebab Ana pernah cakap, kalau Zamri tahu pun, dia tak akan berani buat apa-apa. Kenapa? Kenapa? Sebab selama ni, Ana yang tanggung diri dia. Bisnes dia. Kalau tak, memang dah bungkus dia. Sebab kalau nak harapkan bisnes dia, memang tak ke mana. Tapi Cik Shah, dia pernah bilang dengan Cik Shah tak? Dia ada musuh ke ataupun pernah gaduh dengan siapa-siapa? Musuh? Dalam hal bisnes, biasalah. Tapi takkan sampai nak membunuh pula. Okey, selalunya kan, kalau orang tu ada alergi, mesti dia ada ubat. Betul tak? Betul. Aku ada jumpa resit ubat alergi yang mangsa beli. Drug allergic injector. Tapi asal dia tak inject diri dia waktu dia kena serang? Unless orang tu sengaja kasih makanan yang menyebabkan alergi, lepas tu rampas ubat alergi daripada mangsa. Orang tu suami dia. Ya, make sense. Pasal apa tau? Kita ada jumpa kesan kat mangsa punya wrist. Kesan pengelutan. Lagi satu, sir. Shah skandal dengan isteri Zam. And he's confident yang Zam tahu pasal affair diorang. Betul. Dan sekarang Zam ada strong motif kenapa dia nak bunuh bini dia. Betul tak? No. Tak mungkin. Ana banyak bantu Zam in terms of money. So, dia tak akan bunuh orang yang tanggung dia selama ni. True. Okey, tak apa. Aku nak korang dua ikut Zam. Perhatikan dia punya daily routine. Sebab Zam is our main suspect.